Recording in progress. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, sama-sama kita panjatkan rasa penuh kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah, dialah Tuhan kita. Dialah Tuhan yang menyempurnakan segala nikmat yang telah Ia janjikan kepada kita. Dan dialah juga Tuhan yang akan mematikan kita selepas segala nikmat yang dijanjikan kepada kita itu telah disempurnakan. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang ummi, Nabi yang telah menghabiskan segenap kehidupannya untuk membawa manusia ke jalan Islam yang terang lagi gilang gemilang. Muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian, hari ini 6 hari bulan 8 2025. Kita teruskan lagi bicara tadabbur kita. Dan pada pagi ini kita sampai kepada ayat yang ke-79 dari surah An-Naml dan ayat yang ke-80. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatawakkal 'ala Allah. Innaka 'alal haqqil mubin. Oleh itu, berserahlah kepada Allah. Sesungguhnya engkau berada di atas kebenaran yang jelas dan nyata. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a idza wallau mudbirina. Sesungguhnya engkau tidak dapat menjadikan orang-orang yang mati hatinya menerima ajaranmu. Dan tidak dapat menjadikan orang-orang yang peka itu mendengar seruanmu. Apabila mereka berundur ke belakang disebabkan keingkarannya. Muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Hari ini kita berada pada ayat yang ke-79. Satu ayat yang Allah Ta'ala turunkan untuk memberikan hiburan maksimum kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengapa saya kata Allah Ta'ala memberikan hiburan maksimum kepada Nabi? Kerana dalam ayat ini Allah menyebut perkataan fatawakkal 'ala Allah. Berserahlah kamu kepada Allah. Bertawakallah kamu kepada Allah. Tidak ada jalan yang lain untuk mendapat kegembiraan hati yang maksimum kecuali dengan cara menyerahkan diri, menyerahkan segala amalan kita, menyerahkan segala harapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita akan dapat kebahagiaan hati. Baik, mengapa dalam ayat ini Allah menyuruh Nabi kita supaya bertawakal kepada Allah? Bertawakal kepada Allah dalam arti kata
menyerahkan segala keputusan di tangan Allah dan redha menerimanya selepas kita mengatur segala usaha yang perlu dijalankan. Itu makna tawakal. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menjalankan usaha-usaha dakwahnya di kota Mekah. Bukan sekejap, bukan main-main, bukan part time. Segenap usianya, segenap masanya, segenap kemampuannya, Nabi SAW telah gunakan untuk menyeru manusia kepada Allah. Namun demikian, kita semua kena faham bahawa kita tetap manusia. Semangat kita yang tinggi, usaha kita yang banyak, tidak akan dapat memecah takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu perkara besar yang mesti kita faham. Jangan sekali-kali kita letak dalam fikiran kita, bila usahanya begitu hebat, maka hasilnya hebat. Itu pemikiran yang salah. Kita diajar dalam agama kita, usaha perlu dihebatkan. Usaha perlu digandakan bagi mengejar suatu kejayaan. Namun begitu, kita diajar supaya apa? Supaya menginsafi bahawa natijah daripada usaha kita itu tidak berada di tangan kita. Ia berada di tangan Allah. Bukan kita yang mencipta natijah. Kita hanya mampu untuk mengadakan usaha. Natijah, keputusan, semuanya berada di tangan Allah. Sebab itu, seorang mukmin itu diajar oleh Allah supaya berusaha dengan sesungguh-sungguhnya. Selepas itu, menggantungkan segala usahanya itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Allah Ta'ala telah mentakdirkan kejayaan, maka akan berjaya. Kalau Allah Ta'ala sejak azali lagi telah mentakdirkan tidak berjaya, ia takkan berjaya. Walaupun semangat kita itu tinggi menggunung. Walaupun usaha yang kita lakukan itu sudah sampai ke peringkat yang paling maksimum. Tetapi, apapun yang kita lakukan, kita takkan mampu memecah takdir Allah yang telah ditetapkan sejak azali lagi. Karena itu, seorang mukmin yang beriman kepada Allah, yang beriman kepada qada dan qadar Allah, dia tetap akan berusaha. Karena tawakal itu bukan semata-mata kita bergantung kepada Allah, tetapi mesti didahului dengan asbab. Mesti didahului dengan asbab. Kita nak berjaya, asbabnya kita berusaha bersungguh-sungguh. Kemudian barulah kita bergantung kepada Allah. Jadi tuan-tuan yang dihormati sekalian, manusia ini dalam dia melakukan kerja di atas muka bumi ini, ada di kalangan mereka itu yang tak nak bergantung langsung kepada Allah. Dia merasakan bahawa dirinya mampu mencipta kejayaan. Aku telah berusaha, aku telah membuat sesuatu yang terbaik, pasti aku akan mampu mencipta kejayaan. Ini pendirian seorang musyrik, orang yang mensyirikkan Allah. Manusia usahanya tidak boleh memberi bekas. Ini pendirian orang musyrik. Dan yang kedua, ada di kalangan mereka itu
yang senantiasa berserah diri kepada Allah tanpa sebarang usaha. Yang ini orang zindik. Yang ini pun tak betul. Kita diajar oleh Nabi SAW supaya sebelum kita berserah diri kepada Allah, hendaklah kita itu berusaha terlebih dahulu. Seorang Arab berjumpa Nabi SAW, dia membawa bersamanya unta. Lalu dia berkata, "Ya Rasulullah, ursilu naqati wa atawakkal." Adakah wajar aku melepaskan unta aku begitu saja kemudian aku berserah diri kepada Allah? Nabi berkata, "Aqilha wa tawakkal." Tambat dulu untamu, kemudian baru bertawakal, berserah diri kepada Allah. Maknanya kita disuruh sediakan asbab, kemudian berserah diri kepada Allah. Jadi golongan kedua ini, golongan yang hanya bergantung kepada Allah, tidak ada usaha. Ini juga tak boleh. Dan golongan yang ketiga, golongan yang berusaha, kemudian menggantungkan usahanya itu kepada Allah, Tuhan yang memberikan natijah yang sebenarnya. Dalam konteks ayat yang kita baca pada hari ini, Nabi SAW sudah berdakwah kepada orang-orang Arab Quraisy di kota Mekah. Namun begitu, Allah mengajar Nabi, "Jangan engkau bersedih, wahai Rasulullah. Andai kata dakwahmu itu tidak diterima oleh kaummu. Lebih-lebih lagi yang tak menerima dakwahmu itu adalah kaum kerabatmu sendiri. Jangan engkau bersedih. Jangan engkau putus asa. Kenapa? Karena engkau disuruh untuk menyampaikan dakwahmu. Engkau disuruh untuk menyusun strategi bagaimana nak menjayakan dakwahmu. Tetapi selepas itu, gantungkan harapanmu kepada Allah, sama ada orang ini berjaya mendapat hidayah ataupun tidak. Hidayah itu tidak datang daripada kamu ya Muhammad SAW. Ia datang daripada Allah. Aku hanya ingin melihat usahamu dalam dakwah. Adapun hidayah untuk orang itu peroleh atau tidak, itu hanya di tangan Allah. Ini namanya tawakal. Orang yang tidak bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, orang itu tidak akan berjaya. Apa tanda orang itu tidak bertawakal kepada Allah? Tanda orang itu tidak bergantung kepada Allah, antaranya ialah dia tak mau berdoa selepas dia berusaha. Dia nak buat bisnes, nak berjaya dalam bisnes, dia usaha. Tetapi lepas tu, sepatah doa pun tidak dirafakkan kepada Allah supaya Allah memberikan kejayaan. Tidak ada. Ini tanda orang itu tidak bergantung kepada Allah. Dia bergantung kepada makhluk, bergantung kepada dirinya sendiri. Ini syirik. Yang kedua, tanda orang itu tidak bertawakal kepada Allah, terlalu kuat pergantungannya kepada sesama makhluk. Sedikit saja kesusahan, terus minta pertolongan kepada makhluk. Serakaat pun tidak ditunaikan solat hajat, minta pada Allah. Sebaris doa pun tidak dirafakkan ke langit, minta pada Allah. Tak ada. Susah sedikit, sakit sedikit, terus cari manusia, terus cari makhluk. Allah tidak ada dalam kamus hidupnya. Ini orang yang tidak bertawakal kepada Allah. Ini perbuatan syirik. Seolah-olah makhluk itulah yang boleh memberikan pertolongan. Tanda orang itu tidak bertawakal kepada Allah, hatinya resah dan gelisah. Resah, gelisah. Tak dapat fikirannya itu nak menetralkan segala kegelisahan yang dialaminya bila ditimpa kesusahan. Seolah-olah dia sudah berada di hujung kehidupan. Pengharapannya sudah hilang. Akhir sekali bunuh diri.
itu tanda orang itu tidak ada langsung dalam hatinya pengharapan kepada Allah. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, kalau nak berjaya dalam hidup ini, perlulah kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana tawakal kepada Allah taala itulah pintu kejayaan. Orang yang berserah diri kepada Allah, orang itu yang Allah taala akan berikan kejayaan. Cuba lihat dalam surah At-Talaq ayat yang ketiga. Surah At-Talaq ialah surah yang ke-65 ayat yang ketiga. Apa kata Allah? Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah memberikan rezeki kepada orang itu melalui jalan-jalan yang tidak pernah terlintas di hatinya. Wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Ingatlah kata Allah, sesiapa yang berserah diri bulat-bulat kepada Allah, maka Allah akan cukupkan baginya, yaitu Allah akan menolong dan menyelamatkannya. Innallaha balighu amrih. Sesungguhnya Allah tetap melakukan segala perkara yang dikehendakinya. Qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Allah telah pun menentukan kadar dan masa bagi berlakunya tiap-tiap sesuatu. Suratul Talaq ayat yang ketiga jelas menunjukkan bahawa pintu untuk berjaya ialah tawakal. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Barang siapa yang berserah diri bulat-bulat, dia berusaha, kemudian gantungkan usahanya kepada Allah, berharap kepada Allah, meminta kepada Allah supaya diberikan kejayaan, dimudahkan usahanya. Orang ini sudah mengetuk pintu kejayaan, kata Allah, maka aku akan mencukupkannya. Artinya, aku akan menolongnya dan aku akan menyelamatkannya. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, kalau kita lihat dalam Al-Quran, orang-orang yang bertawakal kepada Allah, tak ada yang tak berjaya. Mari kita lihat satu kisah yang berlaku kepada Nabi Musa alaihissalam sendiri. Ya. Kalau kita lihat kisah Nabi Musa, nanti tuan-tuan balik buka suratul Qasas. Ayat 23, ayat 24, 25. Suratul Qasas ialah surah yang ke-28, ayat 24, 25. Mula daripada ayat 23. Dalam ayat ini, dalam program ini saya bawa surah ayat yang ke-24. Kisah bagaimana Nabi Musa alaihissalam yang lari daripada Fir'aun, meninggalkan bumi Mesir, berhijrah ke Madian. Satu tempat yang baru, bukan tanah air dia, bukan tempat yang dia biasa. Tiba-tiba sampai di Madian, dia melihat dua orang budak perempuan terkial-kial menunggu giliran untuk memberi minum kambing-kambing ternakannya. Lalu dipendekkan cerita, dia pentolong budak-budak perempuan itu. Selepas ditolongnya memberi minum kambing-kambing tersebut, budak perempuan itu pun balik ke rumah. Lalu ketika itu Nabi Musa, yang sebagian kita tafsir kata sudah 2 hari dia tidak makan. Ketika itu rasa lapar mula bertandang dalam diri dia. Terasa lapar. Dah 2 hari tak makan. Cuba tengok. Apa kata Nabi Musa ketika dia tersandar kelaparan? Faqala Rabbi, ini ayat 24 suratul Qasas. Faqala Rabbi, berkatalah ia Nabi Musa, Rabbi, oh Tuhanku, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wahai Tuhanku, sesungguhnya aku sangat berhajat kepada sebarang rezeki pemberian yang engkau berikan. Lihat. Minta pada Allah. Aku sedang lapar ya Allah. Aku berharap kepadamu ya Allah. Sebarang rezeki yang engkau berikan ya Allah.
pengharapan dia kepada Allah. Manusia ini bila dia sudah tersepit, ketika itu Allah mengharapkan daripada mulut mereka keluar satu doa, keluar satu harapan yang melangit kepada Allah. Itu yang Allah nanti-nantikan. Tiba-tiba apa yang Allah nantikan itu keluar daripada mulut Nabi Musa. Ya Allah, apa saja ya Allah rezeki yang kau berikan ya Allah, aku terima ya Allah. Lantaran terlalu lapar yang dirasai oleh Nabi Musa. Tuan-tuan tahu apa jadi selepas itu? Coba rujuk ayat yang ke-25 pula. Dari surah Al-Qasas. Tadi 24, ni 25. Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya. Kemudian salah seorang daripada perempuan dua beradik yang dia tolong tadi itu datang mendapatkan Nabi Musa sambil berjalan dalam keadaan tersipu-sipu malu. Qalat, dia berkata, Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Bapaku menjemputmu dan dia nak membalas budimu kerana menolong kami memberi minum binatang-binatang ternak kami. Tuan-tuan, tiba-tiba Allah Ta'ala gerakkan anak Nabi Syuaib pergi cari Nabi Musa. Wahai saudara, ayahku nak berjumpa dengan kamu. Nak beri penghargaan sedikit kerana kamu telah tolong kami beri minum binatang-binatang ternak kami. Nabi Musa alaihissalam pun pergilah ke rumahnya. Bila sampai di rumah itu, tuan-tuan, bukan saja dia diberi makan dengan kenyang, tetapi dia juga telah ditawarkan untuk bernikah dengan salah seorang daripada anak perempuan Nabi Syuaib. Bayangkan, tuan-tuan, orang luar baru datang ke sebuah negeri yang baru. Baru datang. Dalam keadaan tak tahu apa benda pun. Tiba-tiba ditawarkan anak untuk dinikahi. Satu perkara yang pelik. Tetapi bagi Allah, dia telah berjanji. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Barang siapa yang berserah diri kepada aku, bergantung kepada aku, fa huwa hasbuh, maka Allah akan cukupkan segala keperluannya. Karena itu, tuan-tuan, bertawakal kepada Allah Ta'ala ini, saya sebut sebagai kemuncak kepada kegembiraan seorang mukmin. Akan hilang rasa gelisah dalam hatinya. Akan hilang rasa sedih dalam hatinya. Bahkan ketika dia mengharapkan Allah Ta'ala memberikan pertolongan, disitulah hatinya akan mendapat kegembiraan dan ketenangan. Dalam konteks ayat yang kita baca pada hari ini, Nabi SAW disuruh oleh Allah, wahai Muhammad Rasulku, setelah engkau berdakwah kepada kaummu, usahamu itu usaha yang sangat baik. Namun kata Allah, engkau perlu bertawakal kepada Allah. Serahkan keputusannya kepada Allah. Sama ada si fulan itu dapat hidayah ataupun tidak. Karena kalau kau rasakan bahawa engkaulah yang boleh memberi hidayah, engkau akan kecewa. Tetapi kalau diserahkan kepada Allah, disitulah datangnya ketenangan. Karena itulah Allah Ta'ala menyambung dalam ayat yang ke-79 ini. Innaka 'alal haqqil mubin. Sesungguhnya engkau berada atas jalan yang jelas lagi nyata, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya, dakwah yang engkau sampaikan itu sudah jelas dan nyata. Keedahnya, strateginya, isi kandungannya sudah baik dan terbaik, jelas dan nyata. Tidak ada cacatnya, wahai Rasulku. Namun begitu, jangan sekali-kali kau bergantung kepada usahamu. Karena usaha yang dibuat sehebat manapun, semangat yang berapi-rapi bagaimanapun, tidak akan dapat meruntuhkan takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh itu, jangan engkau bergantung kepada kekuatan dirimu. Jangan bergantung kepada kepandaian dirimu. Karena itu sifat orang yang sombong dan takabur. Sebaliknya, berusaha dengan gigih. Kemudian berharaplah kepada Allah. Sujud kepada Allah. Berdoa kepada Allah. Mengharap agar Allah memberikan kemenangan. Barulah tenang hati. Tuan-tuan yang dihormati sekalian,
Kata para ulama dalam memahamkan ya seseorang itu tentang arti tawakal, katanya tawakal itu kerjamu di atas bumi tetapi harapanmu ke langit. Kerjamu di atas bumi tetapi harapanmu kepada Allah Subhanahu wa taala agar ia memberikan kejayaan. Karena itu tuan-tuan yang dihormati sekalian, pastikan hati kita bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita nak tidur malam, bergantunglah kepada Allah. Ya Allah, tidur malam awal dah tidur dah. Cuma ya Allah, kejutkan aku di malam hari agar dapat berqiyamul pada malam ini. Tidur dah awal dah, tetapi tetap bergantung kepada Allah agar Allah kejutkan kita untuk kita solat berjemaah di masjid. Karena semuanya itu akan berlaku dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dia tak ada kena mengena dengan segala usaha yang kita lakukan. Usaha yang kita lakukan hanyalah asbab sebagai syarat untuk melengkapkan tawakal kita. Namun natijahnya, keputusannya tetap di tangan Allah. Kalau beginilah pegangan kita, kalau beginilah harapan kita, tidakkah dia akan memberikan ketenangan dalam jiwa kita? Tuan-tuan yang dihormati sekalian, kita kena ingat, dalam hidup kita ini kadang-kadang banyak perkara-perkara yang kita sangka benda tu tak elok, tetapi dia elok untuk kita. Berapa banyak benda yang kita sangka elok, tetapi dia tidak elok untuk kita. Cuba lihat dalam surah Al-Baqarah ayat 216. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ya, berapa banyak perkara-perkara yang kamu tak suka tetapi ia baik untuk kamu. Dan berapa banyak perkara-perkara yang kamu suka sedangkan ia tidak baik untuk kamu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ketahuilah, Allah lebih mengetahui sedangkan kamu tidak mengetahui hakikat sesuatu. Sebab itu tuan-tuan, selepas kita buat satu perkara, kita tak tahu kejayaan itu baik untuk kita ataupun tidak. Berapa banyak orang yang buat satu perkara, dia nak berjaya sangat. Berjaya. Tiba-tiba kejayaan itu rupanya menjadi fitnah kepada dirinya dan juga kepada keluarganya. Sebab itu rafakkan doa kepada Allah. Ya Allah, usaha yang kulakukan ini sekiranya ia memberi kebaikan kepada diriku, kepada agamaku, kepada keluarga, anak-anak dan isteriku, maka berikan kejayaan ya Allah. Namun sekiranya ia memberikan mudarat kepada diriku, kepada agamaku, kepada keluarga dan anak-anakku, jauhkan aku daripadanya ya Allah. Begitulah harapan yang mendalam seorang mukmin kepada Tuhannya, Allah yang Maha Berkuasa. Karena pada dirinya, dia merasakan bahawa dirinya terlalu kerdil untuk memberi penilaian bahawa sesuatu itu baik ataupun tidak. Lalu diserahkan bulat kepada Allah dalam menentukan yang baik dan juga yang buruk. Itulah mukmin yang haqqa, mukmin yang sebenarnya. Hidupnya sentiasa bersama Allah. Dia lebih yakin apa yang ada pada Allah daripada apa yang ada dalam tangannya. Dia lebih yakin yang dilakukan oleh Allah lebih baik daripada apa yang ia fikirkan sendiri. Rasanya itu saja yang dapat disampaikan pada hari ini. InsyaAllah esok kita sambung lagi tazkirah kita, tadabbur kita pada ayat yang seterusnya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.